Menarik 10. Kerajaan Sarawak telah menambah peruntukan khusus berjumlah RM4 bilion untuk menyelesaikan masalah bekalan air di kawasan yang telah dikenal pasti dari tahun 2019 sehingga 2020. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri Utiliti merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kemenah berkata, kementeriannya komited dalam menyediakan kemudahan bekalan air dan elektrik terutamanya di kawasan luar bandar di seluruh Sarawak. Beliau menzahirkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak yang dipimpin oleh Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg atas keprihatinan terhadap masalah rakyat khususnya di luar bandar. Katanya ia merupakan salah satu usaha untuk merapatkan jurang pembangunan di luar bandar dengan bandar menerusi penyediaan kemudahan-kemudahan asas terbabit. Sempena Hari Kanak-Kanak Antarabangsa pada 20 November lalu, Alena Murang bersama sepupunya Joshua Maran selaku penerbit telah melancarkan projek Ranih yang berkisarkan lagu kanak-kanak dan tradisi Kelabit. Lagu tersebut berkisarkan kepada kanak-kanak memancing untuk keluarga mereka, pelbagai hasil tanaman diletakkan ke dalam bakul dan sebagainya. Selain itu, lagu tersebut turut berkisar mengenai cerita nasihat kepada kanak-kanak dalam menghargai nilai dalam komuniti sekaligus mendedahkan budaya tradisi kaum Kelabit buat generasi muda kini. Kebolehpasaran graduan dalam bidang pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET dari Kolej Komuniti dan Politeknik di Malaysia mencapai tahap 95% setiap tahun. Menurut kenyataan Timbalan Ketua Pengarah Governance Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, Teknologis Profesional Muhammad Amin Hamad, keadaan itu membuktikan para graduan tersebut mendapat tempat dan menjadi pilihan majikan dan industri selain mempunyai potensi untuk melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi seperti universiti. Dari 2018 sehingga 2020, Politeknik dan Kolej Komuniti berjaya menghasilkan hampir 7,000 usahawan dalam kalangan graduan yang mampu menjana pendapatan, mencecah 5 angka dan menyediakan peluang pekerjaan kepada individu lain. TVET turut bekerjasama dengan pihak industri menerusi program khusus seperti Work-Based Learning dan Structured Internship Program bagi meningkatkan kebolehpasaran graduan berkenaan. Seorang bapa di Bukit Petai Tujuh, Kelantan bertindak mendirikan sebuah kemah di atas bukit setinggi kira-kira 20 meter bagi membantu anaknya mengikuti pengajian dalam talian berikutan capaian internet dan kemudahan telekomunikasi yang tidak memuaskan di kawasan itu. Nurlida Halida Muhammad Azmi, 20 tahun, pelajar Pusat Perubatan Universiti Malaya, PPUM, berkata sebelum kelas itu didirikan oleh bapanya Muhammad Azmi Ahmad, dia terpaksa ke bandar yang terletak kira-kira 3 km dari rumahnya untuk mendapat akses internet bagi mengikuti pengajian. Muhammad Azmi, 48 tahun, membina kemah itu pada hari pertama pelaksanaan PKPB selama 2 minggu di Kelantan. Bagi memastikan keselesaan anaknya yang merupakan penuntut tahun 2 jurusan teknologi makmal perubatan mengikuti sesi pembelajaran, Muhammad Azmi melengkapi kemah itu dengan kerusi dan meja. Tular satu rakaman video sebuah kereta Toyota Vios yang digunakan untuk membawa sebatang pokok pisang secara melintang sehingga mengganggu pengguna jalan raya lain. Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri, ACP Zulhairi Mukhtar berkata, lelaki berusia 30 tahun hadir di Balai Polis Trafik Iskandar Puteri bagi memberi keterangan berhubung insiden tersebut dan seterusnya dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Johor Bahru bagi menyelesaikan saman tertunggaknya. Pemilik kenderaan itu hadir di balai bagi memberi keterangan dengan menyatakan kereta tersebut dipandu oleh sepupunya yang membawa pokok pisang untuk tujuan upacara sembahyang. Kenderaan itu turut disita di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987 atas kesalahan cukai jalan tamat tempoh serta kenderaan dipandu tanpa lesen. Kumpulan Kebebasan Akhbar mengecam kecederaan yang berlaku terhadap seorang jurugambar syariah ketika membuat liputan terhadap kejaman polis di Paris. Amir Al-Halbi membuat liputan demonstrasi bantahan hujung minggu terhadap keganasan polis dan undang-undang baharu kerajaan Perancis yang menyekat perkongsian gambar pegawai. Dalam rakaman foto itu, muka Al-Halbi kelihatan lebam dengan bahagian kepalanya berbalut setelah mengalami patah hidung dan dibawa ke hospital bagi menerima rawatan.
Ikan lumba-lumba sejenis haiwan tergolong sebagai mamalia laut yang biasanya berwarna biru. Namun berbeza pula ikan lumba-lumba di Sungai Amazon yang mempunyai warna merah jambu dan dikenali sebagai boto, bufio atau pink river dolphin. Ia merupakan spesies lumba-lumba sungai terbesar dengan ukuran berat ikan jantan dewasa dapat mencapai sehingga 185 kg dan panjang 2.5 meter bersamaan dengan 8.2 kaki. Fosil ikan paus yang lengkap dan masih terpelihara dianggarkan berusia antara 3,000 hingga 5,000 tahun ditemui di Thailand. Memetik laporan daripada BBC, fosil berukuran 12 meter itu dipercayai daripada spesies Bright ditemui pada awal November di 12 km dari darat Bangkok. Penemuan tersebut memberi harapan kepada kumpulan pakar kerana dikatakan membuka lembaran baru kepada sumber kajian mengenai masa lalu khususnya berkaitan paras laut dan biodiversity. Sekitar 9,000 pelari dengan sebilangan memakai pelitup muka mengambil bahagian dalam maraton antarabangsa Shanghai pada Ahad. Acara besar-besaran itu jarang diadakan susulan penularan pandemik COVID-19 yang melarang kebanyakan acara sukan seperti itu diadakan. Pelari maraton Shanghai perlu lulus ujian COVID-19 dan diarahkan memakai pelitup muka sebelum dan selepas perlumbaan. Tiada atlet luar negara yang terbang masuk ke negara itu untuk menyertai perlumbaan dan ia berlangsung tanpa penonton. Kapal selam Fentouzi selamat berlabuh di pelabuhan Sanya, Hainan di selatan China pagi 28 November selepas berjaya menjalankan misi menyelam sedalam 10,909 meter di Jurang Mariana. Jurang Mariana merupakan pari terdalam di lautan dunia yang dibawa oleh kapal ekspedisi saintifik Tan Shuo 1 menandakan China kini mampu menjalankan kajian saintifik di bahagian laut paling dalam di dunia selain mempunyai bidang teknologi laut mencapai taraf paling maju di dunia. Kapal selam tersebut mula menjalankan misi ujian menyelam ke tempat sedalam 10,000 meter di Jurang Mariana sejak 10 Oktober lalu. Kapal berkenaan berjaya menyelesaikan 13 kali misi menyelam antaranya 8 kali ke kawasan sedalam lebih 10,000 meter. Menarik 10.